Inilah yang saya nak bawa kongsi pendapat seorang ulama sufi. Ketiga mana dia berkata, ketiga kamu boleh baca Quran. Tapi kamu tak nak baca Quran dalam masa kamu boleh baca benda lain. Kamu boleh baca Quran bukan kerana kamu malas baca Quran, sebab benda lain kamu baca boleh baca. Kamu boleh baca Quran tapi tak nak baca Quran, kata ulama sufi, bukan kerana kamu malas, bukan kerana kamu tak mau baca, kerana Allah tak nak dengar suara kita. Kalau Allah tak nak dengar suara kita, macam mana Allah nak dengar doa kita? Pakcik, sama macam ketiga kita boleh datang ke masjid, kita tak nak datang ke masjid, paling sama kita boleh datang ke tempat lain. Bukan kerana kita tak nak datang ke masjid, bukan kerana kita malas untuk datang ke masjid, tetapi kita tak datang ke masjid wal'ayazubillah kerana Allah tak nak menerima kita sebagai tetamu. Wal'ayazubillah, bayangkan nanti ketiga jasad kita telah terpisah dengan ruh. Orang bawa jasad kita ke masjid untuk disembahyangkan, agak-agak Allah nak terima ke kedatangan kita? Allah nak terima tak kita sebagai tetamu dia? Waktu kau boleh datang, kau tak nak datang. Waktu kau boleh kekuatan, kau tak nak datang. Hari ini kau datang bukan kerana kau nak datang, tetapi orang bawa jenazah kau. Tuan-tuan, kita akan mati besok lusa. Kita tak tahu umur kita bila. Mungkin besok senarai, ada senarai nama kita. Kita tak pernah pijak masjid. Sedangkan Nabi mengatakan, inilah tempat semayang bagi orang lelaki, inilah tempat solat bagi kaum bapa, inilah tempatnya. Kenapa kita tak datang?